Oke, lepas itu masukkan kacang tadi yang kita udah pisah tuh. Masukkan gula, air asam jawa, garam, dan sedikit perasa. Lepas itu hampa kacau. Ha, nak buat pelet KL pula. Potong hampa kacau lah sampai dia pecah minyak. Masukkan lagi udang kering ni bagi sedap kan bila kita kunyah tu kan. Oh, lagi dia sedap lah. Hak tadi blend, hak ni bumbu bubuh. Lepas tu hampa masak dia sampai dia terbit minyak. Jemput makan hampa siap dia sambil duk tengok mak mentua kami duk tanam pokok. Tadi kami beli pokok kat dia. Ha, mak tanam. Kan? Hmm. Boleh makan.